Good morning guys. So pagi ni aku dah siap-siap nak pergi The Curve, nak pergi tengok kereta aku. So nak tengok lah apa aku boleh touch up sikit kat kereta aku tu, kilat-kilatkan sikit. So guys, penat semalam pun tak habis lagi. Tak apa, motorsport punya pasal, kita kasih support. So guys, stay tuned. And kita tengoklah event hari ni. Dengan cerita hari ni punya event, macam-macam famous apa ni, car influencer datang daripada Japan, daripada US, Speed Hunter, Option Magazine, semua ada datang. Okay guys, kita jumpa nanti. Stay tuned, peace. Sini kita juga ada beberapa aktiviti atau pemerintah. Ini ada orang sempat susah. Nah, nanti minta lah. Follow IG.
Eng Siam. Korang follow IG dia, memang best. So, tomorrow you going back? Or today? Going back Bangkok? Tomorrow. Tomorrow? Yeah. Nice, nice. Today in Ibis. Ibis? Yeah. Ah, staying in Ibis. Ibis, Ibis. Alright. Okay, hap kung kap. Hap kung kap. How many of you from Bangkok? How many car? 20. 20? Yeah. Oh, all this from Bangkok? EM. Okay, okay. Guys, daripada Bangkok, 20 kereta. Ini semua daripada Bangkok. Bangkok. All there from Bangkok. Yeah. All. AFY. EF. Yeah, yeah, yeah. Okay, okay. Diorang datang. You come with the trailer? Trailer Hanyai. Hanyai? Yeah. Oh, okay, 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 okay. Nice. Aku buat konten kita dia NA. Sekarang dah tebu guys. Harap review sikit. Kejap-kejap cerita sikit pasal enjin kereta kau ni. Last aku buat NA Satria Neo punya enjin kan. Twin cam. Konsep yang sama, terbalik juga. Terbalik juga. Tapi sekarang ni tukar hit my back. Hit my back. Bawang tebu. My back tebu lah ni kira. 1.8 still 1.8. Okay. Tebu HKS. So ECU masih lagi maintain links. Apa lagi aku tengok? Cuma ni lah dia masuk hit my back lah. Hit my back dia masuk tebu. Tapi exhaust keluar kat atas guys. Titanium gila. Very kemas ah, kemas. Sebab aircon kereta ni aircon ada. Biji pandemik. Gila kan meriah. So boleh tengok ah. Banyak kereta kat sini. Aku tak habis pusing lagi. Kejap-kejap lagi lah. Ni bus kita orang motor ni lah. Alright. Grup geng-geng kita daripada Thailand. Siam, siam. Thank you.
ada satu gambar untuk kamu. Putra Indah. Satria GTI original dalam semua, nampak betul-betul original 2000. Semua standard legend. Levin run. Guys, memang meriah event kali ni. Memang betul-betul meriah. So korang perlu tengok, masih banyak lagi kereta yang aku tak cover ni, kereta-kereta klasik. Aku first time ah actually kereta aku main auto show. Basically konsep apa yang aku bawa untuk kereta aku is like, kereta tu boleh buat auto show, kereta tu boleh main time attack, dan kereta tu boleh bawa on the street, street tuner. So itu actually aku punya konsep untuk kereta aku. Aku jenis tak suka kereta yang buat auto show, nampak gempak tapi performance ada lah. Itu aku bukan macam tu, tu akulah. So aku lebih suka tak ada extreme sangat buat untuk auto show, dan power untuk main track pun memang boleh, dan on the street pun okey lah. Ha, ada setengah kereta memang ngam-ngam untuk track tapi bawa on the street tak boleh. So basically aku punya kereta macam ni lah.
Alright guys, continue nanti. Maltria. Ford Escort RS. Bosswood. Legend. Ini dulu saya Impreza. Kereta ni dulu saya Impreza guys. Memang power kereta ni. Mazda BA dulu banyak ah masuk enjin ni. Hey, BA dekat Batu 3 dulu kan banyak pakai enjin ni. Yeah. Kok sampan. Apa ni kereta Yazid dekat sini seorang-seorang. Aduh. Kesian lah kereta Yazid. Seorang-seorang kat sini tak ada geng. Yazid. Apa kereta kau parking kat sini? Kacau lah orang nak keluar masuk Yazid. Makin tua makin menjadi. Sebaik makin tua tak makin menggatal. Robuster siul. Owner dia suka tangkap hantu weh. Ini owner dia suka tangkap hantu. Bagus ah. You already scan eh? Got ghost here? Yeah. Saya buat, okay. Huh? No, here got ghost ah? No ghost ah? Abang nak pergi alam lain. Tak ada air tu. Monster ah? Tunggu picture tak ada. Bantu. Jangan panggil Uncle Seekers. Panggil lah. Apa ini? Taufik. Taufik mana ada? Taufik Silvia. Ni lah Amir. Amir dah main Subaru balik. Ni Subaru sana Evo. Wah, Evo ni. Lawa. Ni kena sidai dengan Zaki 10 tahun. Kereta ni kenapa ni? Kenapa ni sorang-sorang kat sini ni? Aku tak faham ah Yazid ni. Yazid. Lawa. Ah, kereta kau sorang-sorang kat sini asal tak ada kawan je. Tak ada orang nak kawan kau Yazid. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray,
All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of coke. Aduh.